Assalamualaikum. Hai, kali ni saya nak share review dan pemasangan DSP dari Omnibeyond. Didatangkan dengan kabel USB untuk korang tuning nanti. DSP ni model OD38 dengan keseluruhan badan diperbuat daripada aluminium supaya lebih tahan panas. Yang main 3-way pasti tersenyum kerana DSP ni 6 channel. Nak masukkan subwoofer, mid-range, full range dan amplifier, semuanya boleh, termasuk input RCA dari head unit. Bukan itu sahaja, USB slot juga ada 2, PC dan OTG dan USB play dan LAN untuk display yang korang kena beli berasingan. Warna merah, I like. Kabel plug and play ni Omni bagi free untuk semua jenis kereta. Korang bagi tahu je kereta korang apa. Agak panjang supaya korang boleh sembunyikan DSP ni di dalam drawer. Jom kita pasang. Tanggalkan dulu drawer ni. Untuk Beza dan Myvi, korang boleh ikut cara ni sama sahaja. Jangan takut, tak ada ular dalam tu. Korang tanggalkan kabel belakang player. Terdapat 2 kabel yang perlu dicabut, biasanya bersebelahan. Ini untuk player stock. Kalau Android player, lagi senang. Kemudian sambungkan kabel plug and play tadi ke player dan satu lagi ke soket yang dicabut tadi. Seterusnya sambungkan kabel plug and play tadi ke DSP. Kalau korang nak tune terus, korang sambungkan kabel USB ke DSP iaitu OTG dan juga ke laptop korang. So sekarang korang dah boleh tune. Tapi kalau tak reti nak tune pun tak apa, sound memang dah padu. Korang boleh bandingkan bunyi sebelum pasang DSP dan bunyi selepas pasang DSP.